Okay, dah rekod dah. Okay, teruskan. Ini untuk bab pertama, perpaduan dan integrasi nasional. Pelbagai langkah dilakukan oleh kerajaan untuk memperkasakan perpaduan kaum dan integrasi nasional dalam membentuk masyarakat yang bersatu padu, harmoni dan sejahtera. Ariel Jasmine, nanti selamat datang. Okay, and then maksud perpaduan dan integrasi nasional. Okay, kita go through. Perpaduan dan integrasi merupakan dua konsep yang saling berkait rapat melalui dua proses yang berbeza. Kedua-dua konsep ini berteraskan perlembagaan persekutuan dan prinsip rukun negara. Okay, kita lihat dulu. Perpaduan kaum ni apa? Perpaduan kaum ialah keadaan rakyat daripada pelbagai etnik, agama dan wilayah hidup dengan aman dalam masyarakat yang bersatu. Mereka memberikan komitmen yang penuh kepada identiti kebangsaan berlandaskan perlembagaan persekutuan dan rukun negara. Itu untuk perpaduan kaum. Kita letak tepi dulu. Integrasi nasional ni macam mana? Proses dinamik yang merapatkan hubungan masyarakat antara negeri dengan wilayah bagi membentuk satu bangsa. Mereka ini mempunyai identiti sendiri berteraskan perlembagaan persekutuan dan rukun negara. Oh, lag. Okay. Sekarang ni okay tak lagi? Lag tak lagi? Tak. Tak lag lah. Okay, kalau lag, hampa letak nama apa tangan naik atas tu. Supaya cikgu ulang balik. Ha, apa, entah maksud tangan tu, hand macam tu. Okay, okay. Saya harap tak lag lah ni. Tak lag eh. Lag tak lagi ni. Okay, cikgu. Okay, okay. Alright. Kita teruskan lagi dalam channel kita. Itulah perbezaan perbandingan kaum dengan integrasi nasional. Tapi yang paling kita perlu ingat ialah dua-dua ni berteraskan perlembagaan persekutuan dan rukun negara. Okay, next. Ferry Malaysia. Apa rasional letak gambar ferry kat sini? Apa makna dia dengan apa perpaduan Malaysia? Perkhidmatan ferry Malaysia yang dikenali juga sebagai Cruise Muhibah telah diperkenalkan pada 31 Ogos 1986 bertujuan untuk mengintegrasikan penduduk Semenanjung Malaysia dengan Sarawak dan Sabah. Muhibah. Muhibah ni sangat glamour ya sewaktu zaman dahulu. Contohnya dalam kejiranan ada orang A tolong orang B. And then cakap, kenapa you tolong I? Kita kan muhibah. Contoh macam tu lah zaman dahulu. So nampak tak salah satu inisiatif kita nak integrasikan Sarawak dan Sabah yang jauh di sana dengan Semenanjung yang dekat kat sini. So diwujudkan ferry Malaysia supaya boleh pergi back and forth. Tapi perkhidmatan ferry Malaysia ditamatkan pada tahun 1989 disebabkan kebakaran ruang enjin dan kos penyelenggaraan yang tinggi. Kesiannya. Okay, itulah ferry Malaysia. Dia nak integrate tapi in the end dia yang disintegrate. And then latar belakang kaum. Pentadbiran British menyebabkan pemisahan kaum. Kaum terpisah. Dari segi kegiatan ekonomi dan pertempatan. Kalau kamu masih ingat, kita lukis sikit. New share, whiteboard. Share. Okay. Kalau kamu masih ingat, penempatan dulu dia ada macam, ada select color sini ya? Mana yang select color? Oh, sini. Dia ada pertanian. Dia ada warna biru. Dia ada perikanan. Ikan. Nampak macam ikan tak ni? And then dia ada pelombongan. Pelombongan kita ambil warna hitam. Okay. Draw. Format warna kuning lah.
sini perladangan. Perladangan. Perladangan yang handle adalah masyarakat India. And then perikanan. Perikanan dan pertanian masyarakat Melayu. Melayu. Pelondongan taklah. Pelombongan adalah masyarakat Cina. Yang ni kalau kamu ingat benda ni pun boleh jadi huraian yang mantap tau. Huraian yang mantap. Hama explain je. Contohnya soalan tadi, kita pangkah eh. Alhamdulillah. Share screen. Yang sini tadi. Okey, contohnya kalau dia cakap pentadbiran British telah menyebabkan pemisahan kaum dari segi kegiatan ekonomi dan pendapatan. Dekat sini, tak ada cakap pun pertanian ke pelombongan ke, tak ada pun. Tak ada perikanan ke pertanian ke, tak ada. Tapi kalau kamu nak huraikan dalam jawapan esei ataupun subjektif, pentadbiran British telah menyebabkan pemisahan kaum yang menyebabkan jurang dari segi ekonomi dan pendapatan. Contohnya, masyarakat India menempati atau menduduki kawasan peladangan dan estet. Berbeza dengan masyarakat Melayu yang lebih gemar untuk mengamalkan aktiviti pertanian dan perikanan. Justeru menyebabkan penempatan mereka adalah di pinggir pantai ataupun di kawasan tanah yang subur. Tidak dilupakan juga masyarakat Cina yang duduk jauh di dalam hutan untuk menguasai aktiviti pelombongan dan akhirnya membentuk pekan. Nampak tak kat situ? Dah dapat 10 markah dah kalau pandai hurai tadi. Selepas Perang Dunia Kedua, usaha dilakukan oleh para pemimpin pelbagai kaum untuk bekerjasama bagi mewujudkan perpaduan. Sangat susah ya sewaktu zaman dahulu. Sangat susah. Sebab negara Malaysia, dia strangers toward each other. Malay tengok Indian macam siapa? Indian tengok Chinese macam siapa? Kita tak kenal sesama sendiri. Even kita sesama manusia pun, kita rasa terasing. Kita rasa terasing. Sebab yang datang bawa adalah British. Bila British dia duduk kat tanah Melayu, dia nak menguasai banyak aktiviti-aktiviti untuk mengaut keuntungan. Orang panggil apa? Melobi, dapatkan kekayaan, dia nak curi. So dia bawa mai Chinese, dia bawa mai Indian untuk bekerja untuk British. And then bila British nak belah, bila British nak bagi kemerdekaan kepada tanah Melayu, yang ni menarik tau. British nak bagi kemerdekaan ke tanah Melayu. And then adakah British hantar balik pekerja-pekerja lombong tadi, Chinese, pekerja-pekerja ladang dan estate tadi, Indian, adakah British ambil dan hantar balik? Sebab kalau ikutkan family diorang ada di negara masing-masing. Jauh di negara India, jauh di negara China. British ambil pandai. In the end, dia tinggal aja dekat tanah Melayu. Nampak tak kat situ? Sejarah. Sejarah. Tapi bila kita duduk sekali, kita adalah isu sikit-sikit, isu 13 Mei dan sebagainya. Tapi kita still memilih untuk be good towards each other. Masih lagi berbaik dengan sama sendiri. Kita tak nak bersengketa. Kita tak nak gaduh. Jadi kita bersama-sama untuk membangunkan tanah Melayu dan akhirnya menjadi Malaysia sekarang. Yang boleh dibanggakan lah. Sebab kamu semua ni bakal pewaris anak bangsa, bakal mentadbir Malaysia satu hari nanti. Jangan anggap diri kamu tidak bermakna ya. Setiap kewujudan kamu tu membawa makna kepada identiti Malaysia. Lag ke? Hello everyone. Lag ke? Tak. Okay. Okay. Okay, kita teruskan tadi. Banyak pula sembang. Okay. Tak cikgu. Tak ditanya aktiviti sosial senyap. Bila tanya lag ke tak, tiba ramai respon. Anyway, I appreciate that. Saya hargai. Okay, thank you. Kita lihat pula. Pentadbiran.
Pentadbiran British bermula pada tahun 1874 menerusi pengenalan sistem residen. Ha, sistem residen ni yang duduk jagalah, yang cakap kat raja, eh raja, kalau nak buat macam ni, eh tak boleh buat macam ni, buat macam ni, macam ni. Macam kepoci sikit residen ni. Kerja dia duduk menasihat je, macamlah dia tu tahu semua benda. Dasar British yang mengutamakan sektor ekonomi menyebabkan pekerja dibawa masuk dari luar, hanya tadi ni, untuk bekerja dalam sektor pelombongan, peladangan dan perniagaan. Kaum Bumiputera mula tertumpu di kawasan luar bandar. Bumiputera ni merujuk kepada Melayu lah. Di kawasan luar bandar, di pantai, di tepi pantai yang indah, dan menjalankan kegiatan ekonomi tradisional. Ini istilah dia, ekonomi tradisional, iaitu bercucuk tanam, bertani, panggil apa dah ikan? Menangkap ikan, menjalikan, apa nak panggil? Sektor perikanan lah, aktiviti perikanan. Senang. Keadaan ini menyebabkan mereka terpisah dan berlaku kerenggangan hubungan kaum. Kesannya masalah hubungan kaum berterusan sehingga selepas kemerdekaan dan menyebabkan peristiwa 13 Mei. Dennis Akasha, selamat datang Dennis Akasha. Sekarang ni Dennis Akasha, kita masuk bab 7. Bab baru. Bab ni sangat senang. Sangat senang sebab kita tak perlu hafal fakta banyak sangat pun. Sebab dia lebih kepada kefahaman konsep. Macam mana kita nak lihat perpaduan Malaysia, perpaduan kaum, integrasi nasional. Apa, bila British datang, apa yang dia buat? Apa kesan dia? Macam mana kita nak kekalkan hubungan kaum di Malaysia? Mungkin dia boleh tanya something new. Syafiah, selamat datang Syafiah. Contohnya soalan kebat. Soalan kebat. Sebagai seorang manusia yang pintar, tiba soalan macam tu. Apakah aktiviti yang boleh dilakukan untuk ada burung, untuk mengembalikan perpaduan antara kaum di Malaysia? Nak jawab apa? Nak jawab apa? Untuk mengembalikan perpaduan kaum di Malaysia. Cuba kita fikir sama-sama. Apa? Apa yang perlu dibuat? Apa yang perlu dibuat? Bagi duit ke 100 untuk bersalam dengan orang berlainan bangsa? Ha. Mungkin boleh masuk soalan exam ni. Ada jawapan menarik tak? Tak apa, kita brainstorm ramai-ramai. Soalan saya ulang sekali lagi. Kamu boleh letak jawapan kamu di ruangan chat. Ha, jangan malu, jangan segan. Okey, sebagai seorang manusia yang pintar, apakah cara, tindakan, inisiatif yang kita boleh lakukan untuk mengukuhkan lagi perpaduan di Malaysia? Saya tukar sikit soalan. Mengukuhkan perpaduan di Malaysia. Cepat-cepat. Semua kena jawab. Ha, kalau tak jawab, maksudnya kamu tak dengar apa yang saya tanya ni. Ya, kamu sedang main game ke apa? Membina, membuat kempen. Membuat kempen. Kempen apa? Kempen perpaduan kaum. Perpaduan kaum. Perpaduan kaum. Okay. Ariel, thank you Hafiz Irfan. Berhadap kepada jiran. Dah. Saya pun tak tahu lah macam mana. Tak boleh. Cuba. Ada boleh lah. Boleh lah, sebagai saya simple, kawan dengan kaum ni. Oh, sesama kaum lah. Okay. Tak, sesama kaum. Okay, yang lain ada. Berkawan tak kira bangsa dan agama. Okay, boleh. Thank you Hafiz, thank you Ariel, thank you Nurit Eliani. Yang lain ada tak? Sebagai seorang manusia yang pintar, apakah tindakan yang kamu boleh buat untuk mengukuhkan perpaduan di Malaysia? Menghormati agama dengan bangsa lain. Yes, siapa tu? Irene. Irene, menghormati. Okay, thank you. Menghormati agama dan bangsa lain, thank you. How about Vinesh? Vinesh biasa proaktif. Vinesh? Danish? Tidak bercakap tentang isu yang sensitif. Okay, menarik. Tidak bercakap mengenai isu yang sensitif. There you go. Okay, thank you. Terima kasih. How about Iman Haikal? Vinesh, saya nak dengar suara Vinesh.
Vinesh, ada di talian? Adakah Vinesh tak dapat dihubungi? Okey, persoalan dia, adakah kamu semua ni, okey, boleh menyertai rumah terbuka? Okey, terima kasih Vinesh. Okey, sekarang ni, adakah kamu semua mengenali sesama sendiri? Hafiz Irfan kenal ke Ariel? Syafiah kenal ke Nurin? Nurin kenal ke Vinesh? Tak kan? Ha, kenapa? Stranger. Ha, stranger kan? Sebab apa? Walaupun kita ni dalam satu kelas, tapi masih lagi tak mengenali sama sendiri. Okey, untuk hari ini kita berkenalan lah. Okey, start dengan saya dululah. Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Cikgu Syahidi. Saya asal Terengganu dan saya mengajar sejarah dan juga bahasa Inggeris dan juga bahasa Melayu. Dan saya sangat suka sejarah dan saya sangat tiba pula emosional. Saya ni emosional. Sebab tak buka kamera. Tak semestinya kenal kamera. Ni macam anonymous, kita tak kenal. So bolehlah direct message sesiapa-siapa pun tanya apa khabar ke. Atau siapa-siapa nak cuba perkenalkan diri. Kita bagi masa, ruang dan masa. Tak apalah cikgu, Allah Munshid Hamdan ni pemalu. Okey, Munshid Hamdan asal dari mana? Saya boleh kenalkan Munshid Hamdan. Johor. Oh, so kita ada kawan kat sini, jauh di Johor situ. Johor ni biasa dia ada egg belakang eh. Kau nak makan eh? Kau dah tidur eh? Betul tak Munshid? Saya pernah ada jiran daripada Johor dahulu. Pandai masak. Orang Johor ni rajin-rajin biasa ni pandai masak. So selamat berkenalan Munshid Hamdan. Okay. Tu contohlah. Bolehlah DM sesama sendiri tanpa pengetahuan saya. Tanya khabar ke. Eh, mungkin boleh jadi you guys kan form 5. Berlainan negeri. Kalau you guys can contact each other, you guys boleh share soalan. Sebab soalan Johor berbeza dengan soalan dari Selangor. Soalan Selangor berbeza dengan Terengganu. Soalan Terengganu berbeza dengan Sabah Sarawak. So kalau you guys boleh create satu team, you guys boleh give and take soalan-soalan spot yang berbeza. Sangat-sangat bermaksud. Sebab dulu zaman saya, media sosial ni ada tapi tidak dimanfaatkan sebab masa tu noob lagi. Zaman tu zaman 2010-2012 macam tu. Walaupun ada WhatsApp tapi tak cuba manfaatkan. Sekarang ni cubalah manfaatkan dengan sebaik mungkin. Okay? Tu nasihatlah daripada saya. Okay, seterusnya kita lihat kegiatan ekonomi dan pertempatan. Vinesh, umur saya 16, saya berasal dari Pulau Pinang. Bukan form 5 umur 17 ke? Hi Vinesh, saya pun sedang menetap di Pulau Pinang. Might be good if I can meet you someday, Vinesh. Okay, kita teruskan ya. Kegiatan ekonomi dan pertempatan. British, dia fokus perkembangan ekonomi berasaskan pelombongan biji timah dan pelelangan getah. Ha, siapa yang buat biji timah ni? India ke? Ha, it's okay. So you 17 lah kan? India ke? Melayu ke? China? Pelombongan. China lah. China. Ha, China. Okay, thank you. Yang berbeza antara kau. So bila British dia fokus pada biji timah, income yang paling tinggi adalah income daripada masyarakat China yang buat aktiviti pelombongan dan juga pelelangan getah. Yang getah waktu ni Indian yang monopoli. Kegiatan ekonomi yang berbeza ni menyebabkan jurang ekonomi dan memisahkan dari segi pendapatan. Betul lah. Contohnya di pelombongan dah ada duit income banyak, dia ada pekan. Dia ada jual perniagaan, jual surat khabar nanya siampau, jual batik textile, banyaklah. Kalau estate dia duduk dalam ladang sikit, dia nak pergi pekan jauh. Tapi kalau Melayu, dia duduk kat tepi-tepi pantai. Macam cerita Ombak Rindu ke apa entah. Duduk tepi pantai, duduk menjalikan. Macam drama-drama Melayu sekarang lah, sama je. Sikit-sikit duduk pantai, duduk menjalikan. Kampung contohnya lah. Ekonomi tradisional. Macam duduk tanam. Contoh kat Kedah, nampak luas. Jelapan padi. Dia
dia ada jurang ekonomi lah sewaktu tu. Kedai ini menyebabkan jurang kurang berinteraksi. Yelah, duduk kat pantai, duduk hari-hari duduk tengok ikan je. Ha, ikan pun dah muak tengok tengok apa nelayan. Hari-hari tengok biji timah je, hari-hari duduk tengok getah je. Dia tak interact with each other. So bila tak interact, dia tak ada satu. Hello. Hello. Dengar tak? Hello you. Dengar you. Aduh, internet disconnect. Dengar. Okay, boleh share screen tak? Okay, sekejap ya, sabar ya. Dah masuk. Okay, kita flashback dulu. Tadi ada perpaduan kaum, ada integrasi nasional. Untuk perpaduan kaum, dia ada multiracial punya perpaduan. And then untuk integrasi nasional, lebih kepada kawasan wilayah untuk bergabung. Untuk membentuk Malaysia yang bersatu padu. Okay, dah boleh. Subscription. Yes? Tengok subscription. Apa? Tengok. Hey, jangan. Bagi tahulah saya pekat sikit. Sorry. Apa? Tadi saya kata dia kutak screen share. Sekarang dah screen share dah? Nampak dah. Okay. Sorry and thank you. Okay, inilah untuk pentadbiran tadi kita dah lihat dan sekarang ni kegiatan ekonomi dan pertempatan. Mewujudkan jurang ekonomi yang tidak seimbang. Tak guna betul British ni. Hampa suka ke British ni? Tak. Entah ke tak? Sebab dia ada dua golongan. Memang dah. Oh, memang dah. Okay. Understandable. Sebab dia ada golongan yang sayang British. Especially golongan Melayu yang mendapat pendidikan Inggeris ataupun yang duduk. Melayu bangsawan lah senang cerita. Melayu bangsawan ni dia sangat suka British. Dia sangat suka British. Sebab bila British datang, British buat baik dekat dia. Dan dia pun rasa superior lah. Dia rasa macam, oh aku ni hebat, setara. Aku ni the great Malay. Dia ada yang the low Malay. Dia macam dulu pun dah ada kasta tau. Melayu kaya dengan Melayu yang kurang kaya. So Melayu kaya ni, bangsawan ni dia sukalah British. Sebab dia boleh buat apa-apa. Tiba macam ni. Tapi itulah maksudnya. Dia suka sama sendiri. Okay. Kemudian sistem pendidikan. Dasar pentadbiran British menyebabkan muncul sistem pendidikan vernakular Melayu, Cina, India dan Inggeris di negara kita. Maksud vernakular ni adalah okay, mesti lag eh? Betul tak lag? Okay. Vernakular ni maksudnya aliran. Aliran. Sekolah vernakular pula berkembang mengikut kaum masing-masing. Sistem pendidikan vernakular diteruskan selepas kemerdekaan pada tahun. Lek, cikgu lek. Ya, betul. Sekejap ya. Saya perlu tukar internet ni. Hello, boleh dengar tak? Ya, boleh. Boleh. Sorry ya, malunya. Kerap kali disconnected. Apa ego santui. Santui. Okay, where is it? Share screen. Again. Oh, romantiknya music. Okay, now. Kat mana tadi? Sistem pendidikan. Sistem pendidikan ni dia ada banyaklah. Sistem pendidikan vernakular Melayu. Sistem vernakular Melayu ni dia menunjuk kepada pondok. Pondok tempat belajar agama. Cina, vernakular Cina, sekolah Cina SJKC. Sekolah jenis kebangsaan Cina. And then SJKT, sekolah jenis kebangsaan Tamil. Dan juga sekolah Inggeris, contohnya Penang Free School. So, bila ada jenis pendidikan yang berbeza ni, dia tak berinteraksi lah. Berbeza dengan SMK. Contohnya sekarang lah, sekolah menengah kebangsaan. Dalam satu kelas tu, walaupun majoritinya Melayu, dalam 20 orang Melayu, 5 orang Cina, 5 orang India. Dia dah duduk dalam satu sistem pendidikan
dan dia akan berinteraksi lah. Gaduh ke mengejek tu perkara biasa lah sebab kita ni manusia, tapi kita integrate with each other. Kalau tanya saya, saya sayang semua. Tiba. Nampak tak? Bila ada sistem pendidikan vernacular ni, dia wujud perbezaan pemikiran dalam kalangan rakyat berbilang kaum. Contohnya lah kalau kita pergi ke sekolah pondok sebagai contoh. Kita tak berkawan dengan orang yang berbahasa Cina dan India. So, pemikiran kita ni lebih kepada agama. Haram, haram, halal, takbir. Contoh macam tu. So, bila kita jumpa dengan Cina ataupun Indian, adakah kita nak sebut takbir? Halal, halal, haram. Nampak tak? Jadi, pemikiran sendiri tu dah berbeza. Kalau kita ditempatkan sekali, belajar sama-sama, contohnya, 1 + 1 = 2. So, Ali tahu 1 + 1 = 2. Achong pun tahu 1 + 1 = 2. Vinesh pun tahu 1 + 1 = 2. So, bila dia orang berkomunikasi, dia orang jumpa kat kedai makan, dia pun cakap 1 + 1 = 2. Betul? 1 + 1 = 2. Saya setuju 1 + 1 = 2. Tu analogi yang boleh dibuat lah. Contoh je. Tak faham bagi tahu eh. Kemudian fahaman politik. Fahaman politik berasaskan kaum bermula dengan penubuhan parti politik sebelum kemerdekaan hingga kini. Polarisasi kaum disebabkan perbezaan kegiatan ekonomi. Okey, tahu tak apa maksud polarisasi kaum? Tak tahu, cikgu. Dia macam berpusat. Polarisasi kaum disebabkan oleh perbezaan kegiatan ekonomi dan pertempatan menyebabkan parti politik ini memperjuangkan kepentingan kaum masing-masing. Contohnya polarisasi kaum, Indian dia kat estate saja. So, dia wujudkan fahaman politik untuk cakap kita tak boleh untuk estate saja. Kita nak juga dalam sektor perniagaan. Sebab itulah wujud parti politik Indian. India punya parti politik. Dia nak cakap kita tak perlu stick pada estate saja. Kita juga ada hak untuk pergi sektor lain. Itulah contoh polarisasi kaum tu berpusat. Kaum tu berpusat. Contohnya polarisasi kaum di Malaysia, Melayu duduk di kawasan pantai untuk perikanan. Indian duduk di estate untuk getah. Cina duduk di Lombok untuk biji timah. Tu dah polarized dah. Isu yang diperjuangkan berkaitan dengan bahasa, budaya, pendidikan dan ekonomi. Keadaan ini mempengaruhi hubungan antara kaum di negara ini. Betul lah. Sangat-sangat. Sebab kita tak hidup di zaman tu, saya hanya boleh ceritakan serba sedikit apa yang berlaku. Okay, sewaktu dulu, kita ni kan multiracial punya country. Ada Indian, ada Malay, ada Chinese. Fakta tu kita dah tahu. Tapi adakah kita mendalami apa yang berlaku zaman dahulu? Apa yang berlaku zaman dahulu? Sebenarnya orang zaman dulu, dia tak kisah pun sama sendiri. Dia fikir hidup dia je. Kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Istilah lama kita dengar kan. Maksudnya dia kerja untuk keluarga dia je lah. Bangsa lain ke, bangsa sama ke, it doesn't change a fact. It doesn't mean anything. Tak ada makna pun. Even Chinese, terkeluar ke? Saya terkeluar ke? Tak. Tak. Saya panik. Saya tak nampak video tadi. Okay, kat mana tadi? Oh, dia tak kisah bersama sendiri sebenarnya. Sampaikan satu fakta tu, Chinese tu, it doesn't bother pun untuk dapat kerakyatan Malaysia. Hak warga negara tu, tak kisah pun. Sebab jiwa dia di negara tembok besar Cina sana. So, apa yang saya nak cakap sekarang, dulu pun dah tak kisah sama sendiri. Bila ada duduk satu kaum duduk lebih sikit, kaum ni dapat lebih sikit, dia dah tak puas hatilah. Contohnya duduk menjalikan, dapatlah ikan berapa kilo, 5-6 kilo. And then dia nampak Chinese tu dah ada rumah, dah ada kereta. Dia macam, kenapa? Dia mula petikaikan. And then wujudlah hubungan kaum yang renggang. Nampak tak? Benda ni jadi macam isu sebenarnya. Isu sejak dari dulu lagi. Sekarang ni lah, andai kata kita lihat orang lain yang lebih daripada kita. Saya tak tahulah macam mana, tapi saya rasa ni
saya rasa ni apa, normal lah kalau kita rasa jealous. Tapi bukan tu saya nak cakap. Kalau saya boleh convince you guys, saya boleh cakap people live their life differently. Nah, so tu mungkin rezeki dia dapat lebih sikit. Kita insyaAllah nanti. Tapi ni fakta ya. Yang ni adalah ideologi yang saya bagi tahu ni. Ni fakta. Manusia ni memang takkan puas hati kalau ada individu yang dapat lebih. Contohnya kawan sebelah dapat markah sejarah 98. Kita dapat 90 sahaja. Rasa geram jugalah. Rasa geramlah juga. Kalau dikaitkan dengan fahaman politik kat sini, maksudnya perbezaan tu sendiri boleh membawa kepada persengketaan. Itu maksud saya. Perbezaan tu sendiri boleh membawa kepada persengketaan. Okay, next. Memperkasakan perpaduan dan integrasi nasional. Sejak mencapai kemerdekaan, usaha memperkasakan perpaduan dan integrasi nasional telah dilaksanakan secara konsisten. Konsisten tu sama, contohnya kita konsisten pergi gym. Minggu pertama pergi, minggu kedua pun pergi. Minggu kedua pun pergi, minggu ketiga pun pergi, minggu keempat pun pergi. Dalam satu bulan tu konsisten pergi gym je kerja. Tu lah konsisten, sentiasa buat. Oleh kerajaan dan berterusan sehingga hari ini, usaha ini merangkumi bidang politik, ekonomi dan sosial. Politik, ekonomi dan sosial. Politik, ekonomi dan sosial. Okey, dari segi politik. Ingat tak lagi Magellan ni apa? Siapa ingat Magellan? Siapa ingat Magellan? Tak ingat you. Majlis gerakan. Majlis gerakan. Gerakan negara. Negara. Siapa tu? Siapa yang jawab tu? Ini you. Siapa? Danish. Yeah. Okay. Betul lah Danish. Majlis Gerakan Negara. Itulah Magellan. Bukan Magellan. Magellan dalam One Piece. Magellan. Majlis Gerakan Negara. Okay. Apa fungsi Magellan ni? Kalau kamu masih ingat lah yang minggu lepas, Magellan ni, dia setiap kali darurat, yang perlu buat comeback adalah Magellan. Majlis Gerakan Negara, dia datang buat comeback. Dia khas untuk kalau negara tu ada darurat, tu adalah kuasa Magellan lah. Majlis Gerakan Negara, dia nak pulihkan keadaan. So Magellan, Ma ni majlis, Ger ni, Gera ni gerakan, N ni negara. Majlis Gerakan Negara. Okay, dari segi politik, untuk memperkasakan perpaduan dan juga integrasi nasional, menubuhkan Jabatan Perpaduan Negara yang terletak di bawah bidang kuasa Magellan. Jabatan ini berperanan mendraft satu ideologi untuk negara dikenali sebagai rukun negara. Kalau kamu masih ingat, kenapa bila Magellan diwujudkan? Bila berlakunya tragedi 13 Mei. Tragedi 13 Mei ni sangat-sangat menyedihkan. Kalau ada masa, insyaAllah lah minggu depan saya cerita secara detail macam mana 13 Mei ni berlaku. Saya tunjuk gambar sikit, saya bagi cerita sikit. Kalau ada muzik, saya letak muzik. Muzik sedih ke? Minggu depan 13 Mei, ingatkan saya. Kemudian mewartakan pembentukan Majlis Muhibah Negara. Majlis Muhibah Negara. Maksudnya macam peace punya organisation lah, Muhibah ni. Pada 18 Julai 1969, majlis ini bertujuan untuk menggalakkan perkembangan perasaan muhibah antara masyarakat berbilang kaum di Malaysia. Okey, kalau Melayu dengan Melayu, dia tak guna muhibah. Dia tak guna muhibah. Tapi dia antara inter-religion dan juga inter-race. Interracial, antara kaum yang berbeza. Kita muhibah. Menubuhkan Majlis Perundingan Negara pada 29 Januari 1970. Majlis ini ditubuhkan untuk mengadakan garis panduan bagi kerjasama antara kaum dan integrasi nasional antara negeri dengan wilayah. Selain itu, majlis ini juga bertujuan untuk memupuk identiti kebangsaan dalam kalangan rakyat. Ini apa perlu ingat? Majlis, majlis, majlis. Tiga majlis kat sini. Ma-ma-ma. Ma-ma-ma. Magellan, Muhibah, Perundingan. Kalau nak ingat, bolehlah. Ni contohlah contoh.
Mana dah? Can you share whiteboard? Okay, tadi ada tiga majlis kan? Tiga majlis. Kenapa tak? Kenapa tak tebal? Ha, tiga majlis kan? Tiga majlis tadi. Untuk perpaduan. Perpaduan dan integrasi nasional. Integrasi nasional, saya tak in je lah. Pertama sekali, mageran. Majlis Gerakan Negara. Yang seterusnya, dia tak ada dah, dia tak ada maperan ke maguran ke, tak ada. Dia sebut Majlis Perundangan ke Perundingan. Majlis Perundingan Negara. Perundingan ke perundangan? Perundingan. Jadi maperan. Yang ni kita reka, kita nak ingat. Majlis Perundangan Negara. Mageran, maperan. Last kali majlis apa? Muhibah. Jadi apa? Majlis Mamuna. Mamun. Mamuna. Ni contohlah. Ni contoh kita nak ingat ya. Okey, contohnya lah. Apakah huraikan? Huraikan soalan dia. Take note eh. Dengar, sila fokus elok-elok. Huraikan, bagaimanakah cara terbaik untuk memastikan perpaduan dan integrasi nasional di negara Malaysia dapat diteruskan dan dikekalkan? Kita buntu, kita macam saya tak tahu. Jangan bimbang, ada tiga benda ni. Nampak? Letak je lah. Wujudnya mageran, Majlis Gerakan Negara, Majlis Perundingan Negara dan juga Majlis Muhibah Negara. And then hurai itu goreng je lah. Inilah fungsi goreng, jangan tinggal kosong. Kita nak goreng macam mana? Kita lihat. Lihat. Untuk Majlis Gerakan Negara, apa yang kita perlu tahu, dia ditubuhkan selepas 13 Mei. Betul tak? Untuk memastikan kestabilan politik dan juga keamanan. Okay, amanan. Kita buat peace. Peace. Ni jari . Jari peace. Macam mana jari peace? Yang macam ni. Peace. Yang tu je lah kita perlu cakap. Untuk Majlis Perundingan Negara, saya tak tahu cakap macam ni. Tapi kita boleh goreng. Perundingan Negara untuk politik yang stabil. Ni goreng . Politik stabil. And then Mamun, Muhibah Negara, berbeza bangsa, duduk satu bumbung. Integrasi antara kaum, dia tulis. Integrasi antara kaum. Nampak tak? Untuk sejarah ni, dia macam best lah sebab boleh goreng sebenarnya, boleh goreng. Kita tak tahu, tapi kita macam tahu. Tapi benda yang kita macam tahu tu adalah benda yang betul. Saya harap kamu faham maksud saya. Kalau lihat ya, boleh alih. Lihat kat sini, dia cakap Majlis Muhibah. Perasaan muhibah antara masyarakat berbilang kaum. Yes, Mushir Andam. Buat macam tahu. Supaya pemeriksa ataupun cikgu kamu convince, diyakinkan oleh kamu. Saya memang sukalah buat macam ni. Contohnya, untuk sejarah, maklumat dia tu sikit je saya tahu. Tapi bila saya hurai, seolah-olah saya tahu. bukan dia lagu ke tu? Kau tidak tahu. Apa lagu dia? Tak tahulah. Saya pun tak tahu lagu dia macam mana. Tapi sebenarnya aku tak tahulah lagu tu. Tapi ada lagu tu. Seolah-olah kau tidak tahu apa. So contoh dia, ni yang kisi kita tahu . Mageran, maperan dengan mamun ni walaupun ni tak wujud, tapi cara ni kita nak ingat. Jadi kita dah ingat lah ni. Mageran, Majlis Gerakan Negara. Contohnya nak jawab soalan saya tadi. Soalan saya, apakah cara ataupun tindakan terbaik yang boleh dilakukan oleh Malaysia untuk memastikan perpaduan dan juga integrasi nasional? Untuk memastikan perpaduan dan integrasi nasional di negara Malaysia, ditubuhkan satu majlis yang dinamakan sebagai Majlis Gerakan Negara
yang ditubuhkan pada tahun 13 Mei bertujuan untuk mengembalikan kestabilan politik dan mengembalikan keamanan di tanah Melayu yang bergolak sewaktu itu. Kenapa? Tak ada, dalam buku teks tak ada pun benda macam ni, tapi kita buat-buat tahu macam duk sembang dengan member, itu yang pertama. Yang kedua, seterusnya perpaduan dan integrasi nasional di Malaysia juga dapat dikukuhkan lagi dengan wujudnya Majlis Perundingan Negara. Titik. Fungsi Majlis Perundingan Negara adalah untuk memastikan politik stabil di Malaysia dan pentadbiran yang licin dapat dipastikan tanpa sebarang persengketaan antara kepelbagaian kaum. Anda nampak tahap palatau macam mana? Kita duk pusing alat sama je. Yang penting kita faham konsep. Bila kita faham konsep, kita tak perlu refer buku teks ataupun buku rujukan untuk jawab soalan. Contohnya untuk jawab soalan tu, kamu dah hafal buku teks. So bila kamu dah hafal buku teks punya, kamu boleh jawab lah. Itu confirm dah boleh jawab. Tapi kalau kamu faham konsep, walaupun kamu tak baca buku teks, kamu boleh jawab. Sebab kalau kamu baca buku teks, kamu ingat. Kamu ingat. Tapi andai kata satu benda tu kamu terlupa, kamu automatik tak mampu untuk huraikan dengan lebih lagi. Dia jadi macam limited. Limited idea. So untuk sejarah ni, kita tak boleh limitkan idea kita. Kita perlu simbah. Simbah banyak terus idea. Supaya pemeriksa tu dapat pam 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 pam, dapat banyak idea. Terkejut dia. And then last kali, majlis yang terakhir yang diwujudkan adalah Majlis Muhibah Negara yang mewujudkan perasaan muhibah, cinta antara kaum yang berbeza dan mewujudkan integrasi antara kaum yang menyebabkan tanah Melayu atau Malaysia dapat menjadi sebuah negara yang aman dan makmur serta sentosa. Nampak? Nampak? Kita goreng. Kita goreng. Goreng, goreng, goreng. Kita jawab. Jawab, jawab, jawab. Sorry, saya excited sikit. When it comes about answering question, I get a little bit of excited. Sorry for that. Okay, pangkah eh, pangkah. Okay. Share screen. Kita pergi kat sini tadi. Okay, faham tak apa yang saya cuba sampaikan ni? Senyap je. Dah faham, faham. Ayo. Alright, alright. InsyaAllah ni semua budak-budak pandai ni. Ya Allah, kemudahlah kerana usaha mereka supaya mereka dapat A. InsyaAllah. Amin. Dalam semua subjek. Okay. Okay, ni kita dah lihat. Membentuk gabungan parti politik pelbagai kaum untuk mewujudkan keharmonian dan kesedaran politik. Menyelaraskan perkhidmatan awam. Perkhidmatan awam. Okay, good job. Thank you, Vinesh. Menjelaskan perkembangan awam antara semua negeri, penjelasan ini mewujudkan integrasi antara negeri. Faham tak apa yang dimasukkan kat sini? Menjelaskan perkembangan awam antara semua negeri, penjelasan ini mewujudkan integrasi antara negeri. Faham tak? Tak sangat. Okey, contoh dia macam ni lah. Perkembangan awam adalah apa yang kerajaan ada. Contohnya kerajaan ada sistem persekolahan, sistem pendidikan. Saya ambil contoh sistem pendidikan dulu. Sistem pendidikan perlu buat ujian POV, OTI 1 dan OTI 2 di negara Selangor. So untuk negara, untuk negeri Johor pun perlu ada POV, OTI 1 dan OTI 2 juga. Bila selaras, dia orang boleh boleh integrate lah. Kalau berbeza, dia tak ada satu benda untuk sembang. Contoh senang. Okay, negara Johor, negara, asyik sebut negara je Johor. Negeri Johor, dia ada satu kem ketenteraan. Contohnya, kem ketenteraan Johor. Di negeri Sabah pun ada kem ketenteraan. Sabah, Johor. Dua-dua ada ketenteraan. So statement menyelaraskan perkhidmatan awam, bila sini ada kem ketenteraan, sini pun ada kem ketenteraan, dia orang boleh switch. Nampak?
Johor duduk Sabah, Sabah duduk Johor. So bila dah berubah, orang Johor duduk kat Sabah, dia dah integrate dah kat situ. Ha, kan? Contoh katedral lah. Kalau contoh cikgu, cikgu yang posting, cikgu yang pergi daripada mengajar kat Selangor, tengah ajar kat Selangor, tiba-tiba dapat posting kat Sabah. Oh, duduk kat Sabah pula, mengajar kat Sabah pula. So bila selaras, dia boleh wujudlah integrasi antara negeri. Kalau tak selaras, boleh ke cikgu yang mengajar di Selangor tadi pergi ke Sabah? Tak bolehlah sebab tak selaras. Ha, yang ni nak jawab SPM. Tapi dekat Sabah, dia ambil Cambridge punya test contohnya. Tak, tak sama. Ni Sabah SPM, Selangor pun SPM. Jadi boleh switch. Macam Nintendo Switch pula. Okay, tu je, senang je yang ni. Kita lihat, oh besarnya bendera. Ah, stabil eh, stabil. Dia tak berat sebelah. Ni stabil. Tun Abdul Razak Hussein berucap, oh young guy, dalam perhimpunan Barisan Nasional dengan disertai oleh Ketua Parti Gabungan. Ha, tadi dari segi politik, kan politik. Ini dari segi ekonomi pula. Ha, so tadi Mageran, Maperan, Mamun tadi, dia under politik. Dia under politik untuk memperkasakan perpaduan dan integrasi nasional. Oh, okey, menarik. Nanti saya bagi soalan, kamu cuba jawab. Ekonomi, meneruskan rancangan pembangunan 5 tahun Malaysia. Ha, ini yang kita belajar minggu lepas. Yang memberikan tumpuan kepada pertumbuhan ekonomi semua kaum. Wow, dia fokus kepada semua kaum, bukannya pada satu kaum sahaja. 5 years merancang. Memperkenalkan beberapa dasar pembangunan ekonomi seperti dasar ekonomi baru, DEB. Debt. DEB. Debt ni kalau letak T jadi debt, jadi hutang pula. Ya, tapi di dasar ekonomi baru. Dan dasar pembangunan nasional, DPN. Nanti kita perlu lihat dasar pembangunan nasional ni macam mana. Setahu saya lah, dasar pembangunan nasional ni, dia lebih kepada politik sikit. Dia lebih kepada sikit sebab dia under Barisan Nasional. Tapi dia lebih untuk membangunkan dari sudut ekonomi juga lah. Tapi tak ada nafi lah dia tu terlibat dalam politik sikit. Tapi untuk sama je tujuan dia, untuk kemakmuran negara. Keranamu kami mendakap tua. Tiba rasa nak merdeka. Tiba rasa nak merdeka. Tiba rasa nak celebrate hari kemerdekaan. So yang pertama, perancangan 5 tahun Malaysia. Yang kedua, dasar ekonomi baru. Dasar pembangunan nasional, memberikan tumpuan kepada pembangunan masyarakat luar bandar dan wilayah. Pembangunan dilakukan melalui rancangan pembangunan tanah yang mampu menambah pendapatan rakyat dan membasmi kemiskinan. Pembangunan tanah. Rancangan pembangunan tanah. Oh, contohnya, contoh rancangan pembangunan tanah adalah FELCRA, FELDA, Federal Land. Sebab bila rancangan pembangunan tanah tu, saya tulislah sikit. New share, I bought share. Eraser. Boleh tak clear? Clear, clear Adobe sikit. Draw. Okay. Nampak? Okay, clear. Ada FELCRA. Ada FELDA. Ini adalah rancangan bank-bank bun lah, bukan. Rancangan apa? Pembangunan apa? Anyone? Ya. Rancangan pembangunan. Rancangan pembangunan. You guys. Cari cikgu. Apa? Rancangan pembangunan tanah. Yes. Terima kasih Ariel. Rancangan pembangunan tanah. So contohnya ialah ni lah. FELCRA dengan FELDA ni. Apa maksud rancangan pembangunan tanah?
Okey, saya lukis eh. Kamu dengar saja lukisan saya. Oh, dengar lukisan. Okey. Dia ada tanah. Dia nak bangunkan tanah tu. Dia suruh bangun. Bangun tanah, bangun. Macam tu ke? Bangun. Kamu miskin. Dia cakap kat tanah. So, tanah pun bangun. Tak. Rancangan pembangunan tanah ni, kalau ada hutan, ni ada hutan. Ada hutan. Untuk rancangan pembangunan ni, hutan ni dia akan tebang. Dia akan tebang. Menyebabkan tanah tu rata. Bila tanah tu rata, dia cuba tanam dengan pokok. Mana? Dia cuba tanam dengan. Tanam dengan. Sekejap eh. Astagfirullahaladzim. Rancangan yang rata tadi, rancangan tanah yang rata tadi, dia tanam dengan pokok. Pokok apa? Pokok sawit. Dia tanam pokok sawit. So, bila dia dah buat pembangunan tanah ni, dia ada rumah. Pekerja kat sini. Dia buat rumah. Ping rumah dia. Buat rumah. Supaya dapat bekerja di ladang sawit ni. So, itulah rancangan pembangunan tanah. Sangat membantu. Boleh dikatakan income untuk projek ladang sawit ni, in case you didn't know. Siapa yang duduk dekat Johor tadi? Johor pun ada fakra kan? Johor pun ada fakra. Sebab Johor ni... next question. Felda ni cuma untuk sawit ke? Tak. Felda ni dia untuk sawit, getah dan juga tanaman komersial yang lain. Tapi dia main dia punya sawit lah. Getah pun ada tau. Kalau main Saidina ada game tu. Ya, ada tu. Getah, sawit dan so on. Thank you Nurul Atikah for that question. So income ni kalau sawit ni boleh dapat RM200,000 boleh dapat kalau tu tanah sendirilah, bukan tanah Fekra dan Felda. Tapi boleh dapat banyak juga. Boleh dapat tanah. My dad ayah saya, dia ahli Fekra, dia dapat tanah setengah juta. So kena bangunkan tanah tu. Nak buat rumah pun boleh. Okay. Kita sambung lagi dalam rancangan sejarah kita. Okay tu. DEB dan GPN tadi. Pembangunan apa dah tadi? Pembangunan tanah. Mana? Ni. Rancangan pembangunan tanah. Rancangan pembangunan tanah. Memajukan bidang perindustrian dan perdagangan dengan memperkenalkan zon perindustrian. Tak dengar? Ariel dengar tak? Ya. Oh, okay. Memajukan bidang perindustrian dan perdagangan dengan memperkenalkan zon perindustrian bebas seperti di Bayan Lepas, Pasir Gudang dan Pelabuhan Kelang. Ni Vinesh. Kalau Vinesh pergi dekat kawasan tu kan, nampak tak? Alhamdulillah. Dia ada macam board, dia tulis zon perindustrian di Bayan Lepas. Mesti pergi ni dekat-dekat tu, dekat pantai tu, dekat walk depan Fisbay tu sikit. Memajukan bidang perindustrian. Penghijrahan penduduk luar bandar ke bandar berlaku disebabkan peluang pekerjaan yang terbuka luas kepada semua kaum. Hal ini mempercepat proses integrasi. Okey, menarik. Ini biasa cerita-cerita drama lah. Daripada kampung, garis kampung, pergi ke bandar untuk bekerja, jumpa anak CEO. Klise sangat. Mengintegrasi ekonomi melalui pembangunan ekonomi wilayah termasuk di Sarawak dan Sabah. Pembangunan ekonomi wilayah membuka peluang kepada semua kaum bersaing dalam ekonomi secara adil. So, tak ada pilih bulu dah. Semua sama sahaja. Ini untuk ekonomi. So, apa yang kita perlu tahu dalam ekonomi adalah rancangan pembangunan 5 tahun. Apa kita nak tahu tentang ni, rancangan pembangunan 5 tahun ni? Dia tumpu ekonomi semua kaum. Itu huraian dia. Senang saja. Rancangan pembangunan 5 tahun Malaysia, tujuan dia untuk fokus ekonomi semua kaum. Fokus ekonomi semua kaum. Yang kedua, dasar ekonomi baru untuk ekonomi rakyat juga. Dan juga pembangunan tanah. Nak letak contoh, kita letak Felda ke, Felkra ke.
And then zon perindustrian. Ha, ni senanglah, senang sangat untuk ekonomi. Sebab apa senang? Dia semua berkait dengan ekonomi. Ha, semua pasal ekonomi. Okay, andai kata kita tutup, kita cuba jawab. Okay, kita clear all drawings. Untuk ekonomi tadi ya. Ekonomi. Yang pertama tadi, apa? Siapa ingat? Rancangan Bang-Bang Bull. Rancangan pembangunan tanah. Rancangan pembangunan 5 tahun. 5 tahun? Ha. 5 tahun lah. Oh ya, betul lah. 5 tahun yang first. Ha, sebab kalau dah jawab pun dah jawab juga tadi. Rancangan pembangunan. Yang tadi sebut tadi tu, rancangan pembangunan. Pembangunan apa? Tadi dah jawab dah. Tanah. Ha. Nampak? Tanah. Ha. Tanah. Ha, lagi DEB. Ui. DPN. Nampak? Ha, dah tiga ni pun dah cukup dah kot. Kalau nak, kalau you guys perform, nak tambah pun boleh. Apa tu? Rancangan apa lagi? Ha, dia tak ada rancangan dah rasanya. Tapi lebih pada perhuraian dia cakap. Oh, ada lagi. Yang saya bagi contoh kat Vinesh tadi. Ha, Vinesh nak jawab ke? Dia start dengan huruf Z. Zon? Zon perindustrian. Ha, zon perindustrian. Ha. Vinesh ni malu. Biasanya yakinnya Vinesh ni. Zon perindustrian. Ha, nampak? Kalau kita nak hurai, ha, kita boleh hurai secara logik akal je. Sebab ni berkait dengan ekonomi. Bila berkait dengan ekonomi, confirm lah pasal money. It's all about money, money, money. We don't need your money, money. Maafkan saya, suara saya sumbang tapi saya pun nyanyi. Okay, rancangan pembangunan 5 tahun. Dia fokus apa? Fokus ekonomi. Ekonomi semua kaum. Ha, senang saja nak hurai, ekonomi semua kaum. And then yang kedua, rancangan pembangunan tanah. Ha, tadi, Felda. Pelda pula dah. Pelda. Celtra. Dia untuk ekonomi. Ekonomi juga. Ekonomi. Ekonomi. Masyarakat tempatan yang duduk dia, yang duduk di Pelda. Ah, senang je lah ni. Apa? Rancangan pembangunan tanah. Bertujuan untuk meningkatkan ekonomi mereka yang duduk di Pelda dan Fekra. Di kawasan Pelda dan Fekra. Ha, bodoh sangat tulisan saya ni, saya rasa saya perlu irit. Okay. Saya tulis cantik-cantik khas untuk you guys. Dia cakap kalau warna biru senang ingat. Okay, untuk ekonomi. Ekonomi. Yang pertama, rancangan pembangunan lima tahun. Okay, untuk apa tujuan dia? Untuk ekonomi semua kaum. Menumpukan ekonomi semua kaum. Okay, tu kita lihat yang kedua pula. Rancangan pembangunan tanah. Rancangan pembangunan. Hey, you guys better take note eh. Tanah. Okay. Huraian ni cakap apa? Masyarakat yang bertempat ataupun menduduki kawasan lah, menduduki kawasan lah. Menduduki kawasan peladangan Felda
dan fakra dapat apa? Dapat ekonomi. Ha. Dapat apa? Siapa nak cuba? Masyarakat yang merugi kawasan perdagangan terhadap rakan dapat menjamin ekonomi. Menjamin ekonomi yang stabil. Menjamin ekonomi. Dia penggunaan ayat yang penting dalam sejarah. Penggunaan ayat. Okay. Yang ketiga tadi adalah? Yang ketiga adalah apa? Krik-krik. Yang ketiga. Zaman perindustrian. Alah, selunya. Terima kasih. Hafiz Irfan eh? Zon perindustrian. Zon perindustrian. Contohnya di Bayan Lepas. Bayan Lepas. You guys puasa eh? Saya pun lapar ni. Kurang apa dah? 7.14. Dah kenyang. Tunglah dapat makanan tiba. Okay, Zon perindustrian Bayan Lepas. Ada lagi yang contohnya ni DEB, ni yang keempat eh, DEB dan juga DPN. DEB DPN. Lepas tu kalau nak hurai je, cakap je masyarakat luar bandar pergi berhijrah ke bandar untuk mendapatkan peluang pekerjaan tanpa mengira bangsa. Nampak tak yang ni untuk ekonomi? Nak, kalau kita confuse sangat, kita ingat rancangan je, yang lain kita hurai pasal ni je. Ekonomi je. Kita hurai pasal ni je. Ekonomi. Zon perindustrian. Ekonomi di Bayan Lepas. Tu je lah. Senang je. Pangkah. And then kita share screen lagi. Okay, sini. Okay, last kali sosial. Kita dah pergi lihat politik tadi. Politik ada apa? Ada mageran, ada maperan, ada mamun. And then ekonomi ada apa? Rancangan pembangunan 5 tahun, rancangan pembangunan tanah, ada DEB, ada DPN, ada Zon Perindustrian. Ingat poin-poin macam tu sebab huraian, you guys boleh hurai sendiri. Okay, seterusnya last kali adalah sosial. Menambah baik dasar pendidikan kebangsaan yang sedia ada melalui Akta Pendidikan 1996. Ini tahun saya lahir. Bertujuan mengukuhkan perpaduan kaum dan integrasi nasional. Okay, sebab selepas ni, tajuk dia menarik lah kalau kita belajar pasal dasar pendidikan kebangsaan. Ni kita go through next week lah ya ni. Kita habiskan sosial. Okay. Menambah baik dasar pendidikan kebangsaan yang sedia ada melalui Akta Pendidikan 1996. Mengukuhkan sistem pendidikan melalui pelaksanaan dasar pendidikan seperti laporan Rahman Talib. Okay. Dasar dan juga fasah pendidikan kebangsaan ni, first dia sekali adalah laporan Rahman Talib. Pembelik dah saya. Yang first. Ini sangat glamour lah ni, laporan Rahman Talib. Nanti kita lihat apa kandungan dia. Laporan jawatankuasa kabinet dan falsafah pendidikan kebangsaan, sistem pendidikan kebangsaan dapat melahirkan rakyat yang patriotik, cintakan negara dan punya semangat cinta akan negara. Sasageyo. Itu ada semangat. Memperkasakan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan melalui pengenalan Akta Bahasa Kebangsaan. So, bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Penubuhan Universiti Kebangsaan Malaysia, UKM, sebagai pusat ilmu dan peranan Dewan Bahasa dan Pustaka, PBP, bagi menyebar luas penggunaan bahasa kebangsaan. Langkah ini dapat melahirkan masyarakat yang mempunyai satu identiti bahasa yang sama, iaitu bahasa Melayu. If of course, siapa je yang tak tengok? Okay, ini adalah untuk sosial. Kita perlu tahu untuk sosial ada Akta Pendidikan yang pertama, ada laporan Rahman Talib, falsafah pendidikan kebangsaan. Kalau laporan jawatankuasa kabinet tu susah sangat nak ingat, kita skip je lah. Jadi kita tahu Akta Pendidikan 1996,
Laporan Rahman Talib, falsafah peringkat kebangsaan, tiga ni je. And then bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan, senang lah ni. Universiti Kebangsaan Malaysia, UKM sebagai pusat ilmu dan peranan DBP bagi menyebar luas penggunaan bahasa kebangsaan. Langkah ini dapat melahirkan masyarakat yang mempunyai satu identiti bahasa yang sama, iaitu bahasa Melayu. So adalah isu-isu yang kita hadapi. Mungkin boleh jadi soalan kebat. Soalan kebat. Contohnya, contohnya isu tulisan Jawi atau tak pilah. Contoh tu isu tulisan Cina sebagai contoh, sebagai contoh. Kedai tu letak tulisan Cina. Letak tulisan Cina. So kita tak tahu dia tulis apa. Tulis apa tu? Kedai apa? Kedai ke apa entah tak tahu. So jadi masalah. Sebab itulah ada dasar semua sign terletak dalam bahasa Melayu. And then letak Jawi sikit. Ha, untuk certain negeri lah ada juga. Di atas Jawi dan sebagainya. So untuk sama kebat dia boleh tanya macam ni. Dia boleh tanya. Ha, you guys kena fikirlah dia boleh tanya macam ni. Apakah tindakan yang wajar dilakukan kepada pihak yang tidak menggunakan bahasa Melayu dalam pengiklanan mereka ataupun dalam perniagaan mereka? Kalau nak membeli kena cakap bahasa Cina. Contohlah. Kalau tak boleh cakap bahasa Cina, tak boleh berusniaga. Ada ya wujud ya kat Malaysia, jangan cakap tak wujud pula. Itulah isu yang kita hadapi. Kemudian menggalakkan pengamalan satu kebudayaan kebangsaan yang dapat membentuk identiti bangsa Malaysia yang bersatu padu. Menggalakkan pelibatan dalam, nampak tak? Pelibatan. Biasanya kita konfis dengan penglibatan. So yang mana betul? Ni belajar bahasa Melayu pula. Penglibatan atau pelibatan. Kalau ikut dalam bahasa Melayu, dia tak ada imbuhan peng-an. Peng-an. Contohnya penglibatan. Kata asal dia libat. Peng-an. Adakah? Contohnya makan. Pemakanan. Pe-an. Makan. Pemakanan. Pe-an. Dia tak ada pun. Pemakanan. Tak ada. So, imbuhan peng-an tak wujud. So, penglibatan adalah penggunaan bahasa yang salah. Yang betul adalah pelibatan. Since you guys from far lah, you guys kena kan? Saja je kita berkongsi ilmu sikit. Tiba kan? Tak apa. Sebagai medium. Medium ni adalah ruang lah. Ruang untuk mewujudkan semangat kekitaan. Kita-kita je macam iklan Astro Ceria. Untuk kita-kita je. Itu adalah semangat kekitaan. Asabiyah orang cakap. Betul lah. Dan perpaduan dalam kalangan rakyat pelbagai kaum. Kemudian memperkenalkan rukun negara sebagai tunjang kesetiaan rakyat berbilang kaum terhadap bangsa dan negara. So you guys better remember lah rukun negara ni. Kalau tak ingat rukun negara, boleh dah rasa packing-packing baju, naik flight duduk dekat Zimbabwe ke. So perlu tahu rukun negara dan amalkanlah. Jangan tu saja. So untuk hari ini sampai sosial je kot. Dasar peringkat kebangsaan ni kita masuk minggu depan. So untuk masa ni kita buat soalan sikit. Soalan dia pasal ni, memperkasakan perpaduan dan integrasi nasional. Soalan dia. Ada soalan tak setakat ni? Weh, tiba participant kurang. Siapa yang keluar ni? Saya boleh check tau. Ke Binesh ada. Okey, nak buka puasa kot. Umaira, Sofia. Tukar yeah. Phone dulu. Microphone? Tak, saya tukar phone tadi. Saya left dan phone satu kiri. Oh, it's okay. Tak apa, tak apa. Okay, sekarang ni kita pergi dekat soalan. Soalan-soalan ni saya tulis je. Sebab kita ni jarang buat latihan AC. Sikit-sikit quizzes, sikit-sikit quizzes. Sebab dalam sejarah, markah tinggi dekat essay bukannya dekat objektif kan. Kita nak markah tinggi, kita tak nak markah yang rendah. Ok.
Okey, letak atas ni. Okey, saya tulis soalan. Kamu semua pun boleh ya tulis soalan ni atas kertas ke. Supaya senang nak refer nanti. Soalan. Okey, apa soalan dia nak bagi? Apakah inisiatif yang dilakukan untuk memperkasakan dan memperkasa dan mewujudkan integrasi nasional di Malaysia? Integrasi, nanti saya baca chat tu eh. Integrasi nasional di Malaysia. Okey, ini dia. Apakah inisiatif yang dilakukan untuk memperkasa dan mewujudkan integrasi nasional di Malaysia? Markah ni saya bagi 15. Okay, macam mana nak jawab? Okay, saya baca chat eh. Okay, selamat berbuka Adli Faika. Terima kasih. Cikgu. Yes. Ni essay ke kebat? Essay. Boleh jawab tak? Kalau tak boleh jawab, kita berdiskus ini. Boleh jadi homework juga. The choice is yours. Bagi tahu je. Bagi tahu je saya. Kita nak discuss sekarang ataupun saya bagi soalan ni, kamu jawab and then kita discuss minggu depan. Sekali dengan 13 Mei. Sebab bab 7 ni santui je. Dia tak complicated macam bab lain. Bincang cikgu. Okay, Vinesh cakap bincang. Okay, kita bincang sekarang eh. Okay, bila soalan dia cakap? Yes. Bila dia cakap apa ni? Dia cakap, apakah inisiatif yang dilakukan untuk memperkasa dan mewujudkan integrasi nasional di Malaysia? Maksudnya, dia apa yang boleh buat untuk memperkasa dan wujudkan integrasi nasional di Malaysia? Untuk kebat ke tak kebat, kita perlu jawab soalan dulu. Untuk jawab soalan tu adalah kita perlu gunakan fakta yang kita dah tahu. Untuk soalan ni, dia bukan soalan kebat lah sebab dia terus tanya inisiatif yang dilakukan untuk memperkasa dan mewujudkan integrasi nasional di Malaysia. Kalau soalan kebat, dia boleh tanya ni, apakah inisiatif baharu yang boleh diwujudkan untuk terus mewujudkan integrasi nasional Malaysia yang lebih kukuh? Nampak soalan dia minta something new. Kalau yang ni dia macam dry je. Inisiatif apa untuk perkasa dan wujud integrasi nasional? So jawapan dia adalah, kita ambil ini hijau. Dia ada politik, ekonomi dan sosial. Apakah inisiatif yang dilakukan oleh memperkasa dan wujud integrasi nasional Malaysia? Soalan dia, inisiatif yang dilakukan untuk memperkasa dan mewujudkan integrasi nasional dari sudut politik adalah dengan mewujudkan apa? Majlis Gerakan Negara. Tadi lah yang kita jawab tadi. Mageran, Maperan dengan Mamun. So saya tulis je kat sini eh. Saya tulis je. Nanti you guys hurai sendiri tau. Mageran, Majlis Gerakan Negara, Maperan, Majlis Perundingan Negara, and then Mamun, Majlis Muhibah Negara. Nampak? And then untuk ekonomi, siapa boleh bagi? Rancangan Pembangunan 5 tahun. Yes, rancangan 5 tahun lah, saya boleh rancang pembangunan 5 tahun lah, tapi saya ringkas je. Apa lagi? Zon perindustrian. Zon perindustrian. Alia Adriana tak nak cuba?
Rancangan pencucian ni rancangan apa? Run, runway. Rancangan pembangunan tanah. Ah yes, thank you Ariel. Rancangan pembangunan tanah. Sama-sama. Pembangunan tanah. Dah cukup tiga, nak bagi lebih pun tak apa sebab tu penting tahu. Nak bagi lebih, kalau nak bagi lebih DEB, dasar ekonomi baru dan juga dasar nasional, apa tadi? Pembangunan nasional. Untuk sosial, apa? Dasar pendidikan kebangsaan. Oh, okay, thank you. Dasar pendidikan kebangsaan. Kebangsaan. Nah, letak satu pun tak apa. Kan ada lagi? Apa lagi? Ada tak lagi? UKM. Ah, UKM. Bahasa Melayu sebagai pusat. UKM sebagai pusat ilmu. Oh, senang nak ingat ni. Thank you, thank you. Okay, nampak tak? Untuk buat esay, kalau kamu mampu buat rangka macam ni, 15 markah ni dalam tangan lah, dik. Contoh, 1, 2, 3 aspek isi ni, 1, 2, 3 dan 3 markah lah. Tu huraian sini. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tu. Ni 2 markah lah, 2. Bagi tahu Majlis ni apa, Majlis Segerakan Negara. Fungsi dia apa? Fungsi dia adalah untuk memastikan kestabilan politik dan mengekalkan keamanan di Malaysia. Dapat satu markah. Mampiran buat apa? Untuk menjamin keamanan di Malaysia. Dapat markah. Mamun mewujudkan perasaan muhibah antara kaum di Malaysia. Dapat markah. Rancangan 5 tahun. Untuk fokus dan juga memberi tumpuan kepada ekonomi pelbagai kaum di Malaysia. Dapat markah lagi. Rancangan pembangunan tanah, Felda dan Fekra, untuk wujudkan ekonomi yang stabil dalam kalangan masyarakat yang tinggal di sana. Dapat markah. Zon perindustrian, Bayang Lepas di Pulau Pinang, dapat meningkatkan ekonomi dalam sektor perkilangan. Dapat markah. Di EB, di BPN, kita confuse, kita lupa. Dasar pendidikan kebangsaan, dapat mewujudkan sosial yang sihat di negara Malaysia. Dapat markah. UKM sebagai pusat ilmu, DBP sebagai bahasa Melayu, bahasa kebangsaan. Dapat markah. Cuba kita kira kita dapat markah ke sini. Okey, saya kita. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 markah pula. Terlebih pula. Nampak tak sejarah macam mana? Markah penuh dia 15. Tapi kamu confirm lah dapat 15 ni. Confirm dah dapat 15 ni. Syarat dia bagi lebih. Andai kata hang salah kat sini, hang dapat markah kat sini pula. Nampak tak sejarah? Kita perlu ingat rangka sahaja. Okay, Humaira. Cikgu. Nurin pun. Oh, ramainya berpuasa. Saya pun rasa patut puasa juga lah macam ni. Cikgu. Selamat berbuka. Sama-sama. Cikgu. Yes? Kalau buat isi saja pun boleh kan? Contoh isi tu apa? Manggilan saja. Yang cikgu buat sekarang ni. Yang ini. Yang untuk bincang ni. Oh, saya bagi huraian sebenarnya. Tapi saya cakap kat mulut je. Saya tak tulis sebab tak muat. Maksudnya yang ni, Hafiz Irfan, ini dah rangka. Bila ada rangka, minda kita ni dia boleh develop huraian sendiri. Yang ni maksud saya goreng. Maksud saya goreng. Nampak tak goreng dia apa tadi? Yang nampak. Itulah goreng. Kita tahu mageran je. Tapi kita goreng. Mageran ni untuk apa? Untuk memastikan keamanan dan kesatuan politik di Malaysia, di tanah Melayu. Kita goreng. Bila kita goreng isi. Dia automatik jadi huraian. Sebab tu kita dapat markah. Asalkan dia link dengan isi. Yang penting adalah kita tahu isi. Mageran, Maperan, Mamun. Bila kita tahu isi, automatik kita boleh hurai. Kita palatau kat sini. Macam bonok tangan ni. Tapi saya harap kamu faham lah. Okay, ada soalan? Inisiatif tu apa cikgu? Inisiatif tu adalah cara untuk kita buat.
Okey, contohnya siapa yang tunjuk tadi? Okey, contohnya Safia. Safia Zawawi, apakah inisiatif kamu untuk mendapatkan A dalam sejarah? What is your initiative? Apa inisiatif kamu untuk dapat A dalam sejarah? Okey, jawapan dia, inisiatif saya adalah dengan saya join kelas sejarah dengan Cikgu Syahidi. Contohlah, contoh. Itulah inisiatif, cara ataupun tindakan yang kamu buat. Kau berapa dah? 3-3-3. Ada soalan? Yang lain ada soalan? Ariel, Hafiz Irfan, Alia? Tak ada. Tak ada kan? Syafiqah, Moshi Amdan? Tak ada? Okay. Kalau tak ada, take note ya. Ini adalah soalan. Soalan yang saya bagi kat kamu. Kamu cuba buat. Kamu cuba buat eh. Cuba buat. Tulis sebaik mungkin. Nanti tunjuk kat saya. So, itu sahaja kelas kita untuk petang ini. Jujur saya cakap, saya sangat bersyukurlah sebab kelas ni sangat interaktif. Saya suka sangat kelas yang interaktif. Especially Hafiz Irfan, Ariel, Huzaifah Gabriel. Saya appreciate. Ada lagi ni. Ada yang tak sebut nama. Vinesh, Danish. Banyak bagi jawapan. So, saya hargai. And yang lain tu, kalau boleh, interact juga dengan cikgu supaya cikgu tahu kamu into this class ataupun tak. So, akhir kata, cikgu nak minta maaf kalau ada terkasar bahasa, tergurau, menyanyi suara sumbang ke. Cikgu minta maaf. Cikgu tak nak kamu stres sebab ni petang-petang. Siapa je belajar sejarah petang kan? Tapi tak apa sebab kamu semua dah pelajar yang terbaik bagi saya. Saya hargai. Terima kasih. Tak ada. Okay. Nanti saya bagi tahu dekat pihak yang in charge lah. Nur Syafiah Zawawi. Okay. Saya doakan yang baik-baik untuk kamu semua. Sentiasa senyum, jangan stres. Kita ni hidup sementara je. Tapi kita perlu live our life to the fullest. So, kekal bahagia, kekal senyum. Saya doakan kamu sentiasa sihat, sentiasa bahagia. Dan sekali lagi saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat malam semua. Bye. Bye. Terima kasih, Cikgu. Sama-sama. Terima kasih, Cikgu. Terima kasih, Cikgu. Waalaikumsalam. Sama-sama. Cikgu, sasagiyo. Sasagiyo. Sasageyo, sasageyo, Shinzo sasageyo. Cikgu boleh tengok ke? Na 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 ni na na. Ada tu benda word war. Maybe next time lah cikgu tunjuk. Kita boleh belajar sejarah Attack on Titan juga. Menarik. Banyak ideologi dia. Banyak compare komparasi dia. Cikgu dah tengok ke? Cikgu baca manga sekali tau. Oh, tadi tu macam bangga. Cikgu ni otaku lah yo. Tak. Otaku. Bye Vinesh. Okay, bye Ariel. Okay.